السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Kita sampai kepada fasal yang ke-15 ya. Fasal yang ke-15 sambungan dia. Manusia antara takdir dan kehendak. Yani al-insan bainal jabr wal ikhtiyar. Ya, manusia di antara terpaksa dan pilihan. Diterjemah antara takdir dan kehendak, tapi tak apa nak tepat lah terjemahan ni. Al-jabr maksudnya terpaksa, ikhtiyar pilihan. Okey. Kita sambung pada muka surat seterusnya. Okey, di sini. Sampai poin di atas. Wa dzakara al-Imam Ahmad bin Hanbal telah menyebutkan ya sini disebut dalam kitab, tapi Syekh di sini Syekh Ali Al-Halabi rahimahullah, dia kata aku tak jumpa pun dalam kitab Zuhud kata-kata Imam Ahmad ni. Ala kulli hal di sini Al-Qayyim sebut Imam Ahmad telah menyebut riwayat daripada Aun bin Abdullah wa ghairihi ataupun selainnya, annahu sami'a rajulan, bahawa dia telah mendengar seorang lelaki. Kalau kita terjemahan, saya tengok muka surat berapa terjemahan. Muka surat 77 ya. Muka surat 77 perenggan yang kedua, bawah atau ketiga. Dan juga dengan riwayat Imam Ahmad bin Hanbal tentang perkataan Aun bin Abdullah atau lainnya. Di dalamnya disebutkan bahawa bahawasanya imam ni pernah mendengar seorang lelaki berdoa, Allahumma la tu'minni makraka, ya Allah janganlah engkau amankan diriku daripada makarmu. Mendengar ucapan itu, Aun pun menyanggahnya yang benar, ucapkanlah Allahumma la taj'alni mimma ya'manu makraka. Okey. Sini. Maknanya doa yang dibaca oleh seorang lelaki, lalu lafaz itu diperbetulkan oleh Aun bin Abdullah. Dia kata berdoalah macam ni, Allahumma la taj'alni mimman ya'manu makraka. Okey. Kemudian dia kata sini, mereka membangun wa banau ala aslihim al-batil wa huwa inkarul hikmah wa ta'lil wal asbab. Maknanya dia kata mereka membangun keyakinan di atas pemahaman yang sangat keliru, iaitu pengingkaran akan adanya hikmah, alasan dan sebab perbuatan Allah. Ini maknanya mereka yang berfaham dengan faham Jabariyah lah. Ya. Baik. Di sini dia kata kalau funal nombor 1 tu, okey. Wa innama yaf'alu, hanya sahaja wa anna Allah di sini wa huwa inkarul hikmah, mereka mengingkari hikmah penciptaan, wa ta'lil dan sebab, bukan sebab penciptaan. Alasan dan sebab.
Wa anna Allah la yaf'alu li hikmatin wala bisababin. Mereka mengatakan bahawa Allah melakukan sesuatu itu bukan kerana hikmah dan bukan kerana sebab tertentu. Okay? Wa inna ma yaf'alu bi masyiatin mujarradatin min al-hikmah. Hanya saja kata mereka Allah melakukan suatu perkara itu semata-mata kehendak saja yang tidak disertai dengan hikmah dan alasan dan sebab. Ya. Fala yaf'alu li syai'in wal bi syai'in. Allah tidak melakukan sesuatu untuk sesuatu dan tidak dengan sesuatu. Sesuatu ni hikmah lah. Kan? Untuk sesuatu ni macam untuk ibadah. Jadi bi syai'in dengan hikmah. Kata mereka lah ni, puak Al-Jabariyah. Wa annahu yajuzu alaihi an yu'adziba ahla ta'atihi. Dan kata mereka, semuanya harus ke atas Allah Ta'ala untuk menyiksa orang yang melakukan ketaatan dengan kesiksaan yang amat keras. Ya? Jadi itu tanggapan mereka. Maknanya mereka menisbahkan benda yang kita kata yang tak layak bagi Allah lah. Ya? Sedangkan Allah sebut Allah tidak akan menzalimi sedikit pun. Ya? Dan kata mereka Allah ialah harus bagi Allah untuk memberi nikmat ke atas musuh-musuhnya dan ahli maksiatnya dengan pahala yang besar. Ini perkataan-perkataan bid'ah yang mereka ucapkan. Okay. Wa anna al-amrayni binisbati ilaihi sawa. Bahawa dua perkara ini nisbah kepada Allah sama saja. Nak bagi nikmat pada orang jahat, nak bagi siksa pada orang baik, itu sama saja bagi Allah, kata Allah, kata mereka. Wala yu'lamu imtina'u zalika illa bi khabarin min as-sadiqi annahu la yaf'aluhu. Dan tidak diketahui tegahan demikian itu melainkan dengan perkhabaran daripada yang benar bahawa ia tidak melakukannya. Fahina idzin, maka ketika itu diketahui imtina'uhu, tertegahnya ia daripada melakukan perkara tersebut. Liwuqu'il khabar, kerana ada perkhabaran bi annahu la yakun, perkara itu tidak akan berlaku. La li'annahu fi nafsihi batilun wa zulmun. Bukan kerana pada dirinya itu ada kebatilan dan kezaliman. Fa inna zulma fi nafsihi mustahilun, kerana kezaliman pada dirinya itu mustahil. Fa innahu ghairu mumkin, kerana itu tidak mungkin untuk dia berlaku zalim. Bal huwa bimanzilati ja'al al-jism al-wahid fi makanain. Bahkan ia di kedudukan menjadikan satu jisim pada dua tempat dalam satu masa. Wal jam'u bainal lail wan nahar fi sa'atin wahidah, menghimpunkan di antara malam dan siang dalam satu masa. Wa ja'al syai' mawjudan wa ma'duman, dan menjadikan sesuatu itu ada dan tidak ada ma'an dalam satu masa. Baik. Ya, fahadha haqiqatul zulm, maka inilah dia hakikat kezaliman di sisi mereka. Puak Jabariyah ni. Ya. Okey, dia kata. Maknanya apa dia kata sini? Yakni mengazab orang yang taat dan memberi nikmat pelaku maksiat. Baginya adalah sama. Kita tidak mungkin menolaknya kecuali jika Nabi SAW memberitahukan sebaliknya. Kerana hanya dengan memberitahukan dari pemberitahuan daripada beliau lah kita dapat mengetahui tidak mungkin Allah melakukan hal seperti itu. Bukan kerana di dalam dirinya ada unsur kebatilan dan kezaliman. Sebab dia kata mustahil ada kezaliman di dalam dirinya. Sama seperti kemustahilan satu tubuh berada di dua tempat berbeza dalam satu waktu, atau terjadinya malam dengan siang dalam satu waktu, atau menjadikan sesuatu itu ada sekaligus tidak ada dalam satu waktu. Demikianlah hakikat kezaliman menurut mereka, puak-puak Jabariyah ni. Ya? Baik. Kemudian kita sini berfikir lurus tentang takdir. فَإِذَا رَجَعَ الْعَامِلْ إِلَى نَفْسِهِ, apabila seseorang yang melakukan pekerjaan itu dia merujuk kepada diri dia sendiri, dia akan berkata man la yastaqirru lahu amrun wa la yu'minu lahu makrun kaifa yuthaqu bi taqarrubi ilaihi. Ya, dia kata kalaulah seorang mau berfikir, dia akan bertanya kepada dirinya sendiri, bagaimana mungkin seorang akan mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala apabila hukumnya tidak jelas dan makanya bisa menimpa siapa saja semaunya. Dan bagaimana mungkin hamba itu mahu mentaati dan mengikuti perintahnya jika kondisinya demikian, keadaannya demikian. Sementara waktu kita di dunia hanyalah sedikit. Bukankah pula kita akan merugi di dunia dan di akhirat?
apabila kita meninggalkan kenikmatan-kenikmatan hidup dalam waktu yang sedikit ini dengan meninggalkan syahwat dan membebani diri dengan ibadah-ibadah yang berat. Sedangkan kita sendiri tidak yakin sepenuhnya terhadap manfaat ibadah-ibadah tersebut. Ini syubhat-syubhat yang mereka keluarkanlah. Kerana bisa jadi Allah mengubah iman kita menjadi kufur, tauhid menjadi syirik, taat menjadi maksiat, kebaikan menjadi kejahatan dan seandainya kita dikekalkan dalam hukuman-hukumannya. Baik, dia kata di sini lagi, jika keyakinan ini sudah terpatri dalam hati hingga meresap di dalam jiwa, maka apabila mereka diperintahkan untuk taat kepada Allah dan meninggalkan kenikmatan dunawi, nescaya mereka tidak mengacuhkannya, tidak mengindahkannya. Mereka tidak ubahnya seperti seorang anak yang didoktrin, diajar oleh orang tuanya. Apa dia? Gurumu itu, kalaupun kamu belajar dan berbuat baik, sopan dan tidak kurang ajar padanya, boleh jadi dia tetap akan marah dan menghukummu. Juga sebaliknya, jika kamu malas dan tidak mau mengerjakan tugas, bahkan tidak mengerjakan perintahnya, boleh jadi ia akan menyayangi dan menghormatimu. Doktrin, yakni ajaran, demikian akan bersemayam di hati si anak sehingga membuatnya tidak percaya lagi dengan ancaman gurunya jika ia berbuat kesalahan atau janji gurunya jika ia berbuat baik. Mana ini maksudnya perumpamaan tentang mereka yang berpegang dengan akidah Jabariyah ni. Ya, kefahaman mereka begitu. Apabila anak itu sudah dewasa dan telah layak untuk mengatur urusannya dan memegang jabatan tertentu, orang tuanya akan berkata, lihatlah penguasa negeri ini. Ia membebaskan pencuri dari tahanan lalu menjadikannya menteri yang berwenang-wenang. Di sisi lain, penguasa itu menangkap orang yang bijak yang sudah menjalankan tugasnya dengan baik lalu menahannya hingga kemudian dia membunuh dan menyalibnya. Doktrin yang ajaran seperti ini akan menumbuhkan rasa benci si anak terhadap penguasa negerinya dan menghilangkan rasa percayanya terhadap janji dan ancamannya. Pupuslah rasa cinta dalam hati si anak kepada pemimpinnya dan dia pun takut kepada penguasa itu sebagaimana takutnya ia kepada orang yang zalim yang menangkap orang baik-baik untuk dihukum. Akhirnya anak tersebut mengalami krisis kepercayaan terhadap perbuatan yang bermanfaat maupun yang berbahaya. Ia tidak percaya lagi akan adanya perbezaan antara perbuatan baik yang membuatnya tenteram dan perbuatan buruk yang membuat dirinya tidak nyaman. Inilah dia diumpamakan seperti ajaran Jabariyah ni macam ni. Dia tidak ada rasa maknanya membesar dan mengagungkan Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebesar pengagungan. Lantas adakah sesuatu yang dapat menjadikan hamba lari menjauh dari Allah dan benci kepadanya daripada pemahaman seperti ini? Jadi ahli sunnah bukan fikir macam tu, kan? Sebab Allah telah menyebut janjinya dalam Al-Quran, disebut oleh Nabi SAW dalam hadisnya, wa innallaha la yukhliful mi'ad. Sebenarnya Allah tidak akan menyalahi janji. Allah tidak menzalimi hambanya. Baik, bila ada fikiran macam tu, maknanya betul inilah dia yang disebut oleh Syekh Imam Al-Qayyim di sini, kan, bahawa dalam fikiran dia akan wujud perkara-perkara yang macam ni. Bahkan seandainya orang-orang etis berusaha, ya, membuat etis ni orang percaya tak percaya pada Tuhan lah, membuat para pengikutnya membenci agama hingga mereka meninggalkan Allah, nescaya kaum itu tidak akan mampu melakukan sesuatu yang lebih parah daripada keyakinan sesat ini, kan? Keyakinan Jabariyah ni. Kemudian okay, saya baca yang terjemahan dulu mudah sikit. Kemudian dia kata, para penganut keyakinan ini mengira telah menempatkan tauhid dan takdir secara benar, keyakinan Jabariyah ni. Okay. Dengan keyakinan itu mereka juga menganggap telah membela agama Islam dan melawan ahlul bid'ah. Nah, keyakinan macam ni. Padahal kitab-kitab Allah, apalagi Al-Quran dan para rasulnya alaihi wassalatu wassalam, justru bersaksi bahawa mereka telah melakukan hal sebaliknya. Demi Allah, benar kata pepatah, musuh yang pandai tidak lebih berbahaya daripada teman yang bodoh.
Kan? Dia teman yang bodoh ni amat bahaya sekali lah. Maka seandainya para juru dakwah mengikuti cara yang telah ditetapkan Allah dan Rasulnya di dalam mengajak umat manusia ke jalannya, nescaya kehidupan dunia ini menjadi teratur dan tidak akan ada kerosakan di dalamnya. Ini bahayanya akidah Jabariyah. Kemudian seterusnya dia kata, Allah tidak menzalimi hambanya. Baik, mana tadi? Dia kata, "Fallahu subhanahu akhbara wa huwa sadiqul wafi." Allah yang Maha benar lagi Maha sempurna telah memberitahukan bahawa dia memperlakukan manusia sesuai dengan apa yang mereka perbuat. Innahu yu'amilun nas bikasbihim wa yujazihim bi'amalihim wa la yakhafu al-muhsin ladaihi zulman wa la hadma. Okay, dia kata dengan kata lain Allah memberikan ganjaran sebagaimana amal perbuatan mereka. Seorang yang berbuat baik kebaikan tidak perlu cemas akan dianiaya atau dizalimi haknya. Ia tidak perlu khawatir akan dikurangi pahala atau akan ditambah dosa dan kesalahannya. Kalau dia berbuat, dia adalah orang yang melakukan kebaikan. Kan? Begitu. Sebab Allah sama sekali tidak akan menyia-nyiakan amalan saleh yang dilakukan oleh orang yang berbuat baik. Allah tidak akan menyia-nyiakan atau menzalim sekecil apapun usaha upaya yang dilakukan oleh hamba-Nya. Sebagaimana disebutkan dalam firman-Nya dalam surah An-Nisa ayat 40, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Dan jika ada kebajikan sekecil zarah, nescaya Allah akan melipat gandakannya dan memberikan pahala yang besar dari sisinya. Jelaskan ayat ni. Allah tidak menzalimi siapa pun. Jadi maknanya tidak boleh ada dalam diri kita ni bahawa Allah ni nanti kalau kita buat baik-baik banyak pun mungkin dia akan siksa kita. Mana boleh cakap macam tu? Kan? Itu adalah bisikan-bisikan syaitan. Meskipun nilai perbuatan seorang hanya sekecil biji sawi, nescaya Allah akan membalasnya dan tidak akan menyia-nyiakannya. Walaupun besar biji sawi kebaikan kan. Bahkan dia akan membalas satu kebaikan dengan pahala 10 kali ganda dan menggandakannya hingga 700 kali ganda hingga berlipat-lipat ganda jumlahnya. Tengok Allah Ta'ala Maha Pemurah kan. Allah lah yang dapat membaiki hati orang-orang yang berbuat kerosakan. Dialah yang menerima hati orang-orang yang berpaling darinya. Dialah yang menerima taubat orang-orang yang berdosa. Dialah yang memberi petunjuk kepada orang-orang yang tersesat. Dialah yang menyelamatkan orang-orang yang celaka. Dialah yang mengajari orang-orang yang bodoh. Dialah yang membuka mata orang-orang yang kebingungan. Dialah yang mengingatkan orang-orang yang lalai. Dialah yang memberi perlindungan kepada orang-orang yang terlantar. Ini. Ya. Allah yang akan menjatuhkan hukumannya kepada seseorang setelah yang bersangkutan benar-benar membangkang dan bersikap angkuh terhadapnya. Itu pun setelah dia berkali-kali mengajaknya untuk kembali kepadanya serta mengakui rububiyah dan kebenaran zatnya. Ya? Banyak kali dah Allah ajar panggil dia. Hingga jika pelaku kemaksiatan itu sudah tidak bisa diharapkan lagi untuk memenuhi panggilannya serta mengakui rububiyah dan keesaannya, maka dia pun akan diseksa kerana kekufuran, kesombongan dan pembangkangannya terhadap Allah Jalla wa'ala. Dalam kondisi demikian, Allah SWT menjatuhkan hukuman yang dapat membuatnya menyalahkan diri sendiri atau menyesali perbuatannya. Selain itu, agar dia menyedari bahawa Allah SWT tidak pernah menzaliminya, melainkan dialah yang menzalimi diri sendiri. Hal ini sebagaimana firman Allah tentang penghuni neraka. Mereka mengakui dosa mereka kan Allah sebut dalam surah Al-Mulk. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fa'tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir.
maka mereka mengakui dosa mereka semasa di dunia. Maka jauhlah dan jauhlah mereka daripada rahmat Allah Taala, jauhlah ahli neraka as-sa'ir daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah juga berfirman mengenai orang-orang yang dibinasakannya di dunia bahawa setelah melihat tanda-tanda kekuasaan Allah dan merasakan azabnya, mereka pun menyesal dan berkata, dah tengok kan azab Allah Ta'ala ni, barulah mereka nak menyesal. Tak boleh lah. Dia berkata apa? Ya wailana inna kunna zalimin. Betapa celakalah kita, semuanya kita termasuk di kalangan orang-orang yang zalim. Kita adalah orang-orang yang zalim. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين. Ya? Maka demikianlah keluhan mereka berpanjangan sehingga mereka kami jadikan sebagai tanaman yang telah dituai yang tidak dapat hidup lagi. Ya? Sehingga mereka kami jadikan sepertilah tanaman yang telah dituai yang tidak dapat dihidupkan lagi. Habislah. Kan? Wa qala ashabul jannati allati afsadaha alaihim. Ya. Baik, diceritakan pula dalam Al-Quran tentang para pemilik kebun yang dibuat rosak oleh Allah akibat perbuatan mereka sendiri. Mereka berkata ketika melihat kebun tersebut, qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. Mereka mengucapkan maksudnya, Rabb kami, semuanya kami adalah orang-orang yang zalim. Ini. Qala Al-Hasan, berkata Al-Hasan, laqad dakhalu an-nara, semuanya mereka telah masuk ke dalam neraka. Hasannya Al-Hasan Al-Basri lah. Orang-orang itu dimasukkan ke dalam api neraka meskipun hati mereka memuji Allah. Tetapi hal itu tidak dapat menyelamatkan mereka daripada siksanya. Kan? Mereka kata, mengaku bahawa mereka itu di kalangan orang-orang yang zalim. Allah tidak zalim. Ya? Jadi mana tidak ada manfaat lah, falam yaku yanfa'uhum maknanya imanuhum lamma ra'au ba'sana. Oleh kerana itu Allah berfirman, faquti'a dabirul qaumil ladzina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Maka orang-orang zalim itu dimusnahkan sampai ke akar-akarnya. Segala puji bagi Allah Rabb semesta alam. Baik, kalimah segala puji. Ya. Segala puji bagi Allah Rabb semesta alam dalam ayat di atas berbentuk adverbial, dia kata. Di sini yakni jumlah fi mawdi'il hal, pada tempat hal. Cerita tentang hal keadaan mereka lah. Ay quti'a dabiruhum. Maknanya quti'a dimusnahkan sampai ke akar mereka. Hala kaunihi subhanahu, adalah hal keadaan Allah Ta'ala yang Maha Suci itu terpuji di atas demikian itu. Kan? Ini bentuk adverbial, maksud dalam bentuk hal yang menerangkan keadaan. Artinya mereka dimusnahkan sampai ke akar-akarnya, dan pada saat yang sama Allah Subhanahu Wa Ta'ala dipuji atas azabnya itu, mahmud. Dengan kata lain, Allah benar-benar membinasakan mereka bersamaan dengan waktu mereka memujinya. Ya? Itulah pembinasaan dan penghancuran yang dilakukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan dia dipuji atasnya. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala melakukan semua itu kerana hikmah dan keadilannya yang sempurna, yang maha sempurna. Serta pada tempat yang tepat. Dan orang yang memahami konteks ini akan mengatakan hukuman itu tidak layak ditempatkan selain di tempat ini. Bahkan tempat ini hanya layak diisi dengan hukuman. Itulah orang yang maknanya yang memahami lah, yang bijak. Oleh sebab itu, setelah memberitahukan ketetapan hukumnya di antara para hambanya serta menyatakan bahawa orang-orang yang beruntung akan masuk syurga dan orang-orang celaka akan berada di neraka. Ya. Jadi itulah dia, mana Allah dah jelaskan ketetapan hukum dia. Mana orang beriman akan masuk syurga, orang kafir akan masuk neraka. Itu ketetapan Allah. Allah tidak akan mengubah ketetapannya. Innallaha la yukhlifu al-mi'ad.
Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa qudiya bainahum bil haqqi wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Dan diberi keputusan di antara hamba-hamba Allah dengan adil. Dan diucapkan segala puji bagi Allah, Rabb yang Tuhan semesta alam. Baik, dalam ayat ini Allah Ta'ala tidak menyebutkan subjek pada kalimah qila. Kan? Qila. Dan diucapkan. Siapa yang diucapkan? Siapa yang mengucapkan? Dan kepada siapa diucapkan? Dia tak sebut di sini fa'il majhul. Di sini fa'il majhul tidak menyebut fa'il dia. Siapa? Dan hanya disebut perkataan diucapkan saja. Ya? Untuk menunjukkan makna yang bersifat umum. Waqila dan dikatakan. Siapa yang mengata? Tak disebutlah. Iaitu ketika semua makhluk menyaksikan hikmah, keadilan dan kurnia Allah Subhanahu wa ta'ala tersebut. Mereka mengucapkan segala puji bagi Allah Rabb semesta alam. Oleh kerana itu konteks umum tersebut juga dinyatakan dalam firman Allah tentang keadaan para penghuni neraka. Qila dukhulu, dikatakan kan kepada mereka, masuklah kamu semua abwaab jahannam, ke pintu-pintu neraka jahannam. Jadi seolah-olah semua makhluk yang ada pada hari pengadilan itu mengucapkan kalimah perintah untuk masuk ke dalam neraka tersebut. Bahkan anggota badan dan ruh mereka, juga bumi dan langit turut mengucapkannya. Sampai macam tu dia ditafsirkan makna ayat ni. Baik. Yani huzifa al-fa'il. Hadafa dihazafkan, dibuangkan perkataan ataupun fa'il, pembuat di sinilah. Kemudian baik. Allah juga memberitahukan bahawa apabila dia membinasakan musuh-musuhnya, dia pasti akan menyelamatkan para kekasihnya. Anja awliya'ahu. Idza alaka a'da'ahu anja awliya'ahu. Ya Allah beritahu, kalau Allah binasakan musuh-musuh dia, Allah akan selamatkan wali-walinya. Wala ya'ummuhum bil halak bi mahdhi masyiah. Kan? Okey. Buktinya dia Subhanahu wa ta'ala tidak akan membinasakan seluruh manusia semata-mata kerana kehendaknya. Ya, buktinya ketika Nabi Nuh AS memohonkan keselamatan untuk anaknya. Allah memberitahukan bahawa anaknya itu akan tenggelam disebabkan keburukan dan kekufurannya. Allah tidak berfirman, sesungguhnya aku menenggelamkannya semata-mata kerana kehendak dan kemauanku. Allah tak kata macam tu. Tanpa sebab dan dosa kan. Allah dah jelas kerana kesombongannya, kekufurannya. Allah SWT menjamin untuk menambah hidayahnya kepada orang-orang yang berjuang di jalannya. Allah tidak mengatakan bahawa dia akan menyesatkan mereka dan membuat usaha mereka sia-sia. Allah juga menjamin akan menambah hidayah kepada orang-orang yang bertakwa dan mengikuti apa yang diredainya. Dan Allah memberitahukan bahawa dia hanya akan menyesatkan orang-orang yang fasik. Jadi mereka yang mengingkari perjanjian dengan Allah yang telah ditetapkannya. Ya, ini apa yang Allah Ta'ala telah jelaskan dalam Quran, apa yang Nabi telah jelaskan dalam hadis-hadisnya SAW. Allah SWT hanya menyesatkan orang yang mengutamakan kesesatan. Jelas kan? Dan lebih memilih jalan kesesatan itu daripada jalan petunjuk. Itulah yang menyebabkan kesesatan terpeteri kuat di dalam pendengaran dan hatinya. Tunjuklah apa bukti pun, tunjuklah apa penjelasan pun. Kan? Jadi mereka tetap sombong dan melawan. Kan Nabi-Nabi ni, kan, Rasul-Rasul ni, terutamanya Rasul kita SAW diutuskan bersama dengan mukjizat. Itu pun mereka tidak mahu menerimanya. Tunjukkan kepada mereka mukjizat yang terang dan nyata, mereka masih menolak. Akhirnya mereka mati dalam kekufuran. Dia juga akan membalikkan hati siapa pun yang tidak senang kepada petunjuknya. Tak kisahlah siapa pun.
Setelah petunjuk itu datang kepadanya, tidak mengimaninya, ataupun malah mencampakkan dan menolaknya, dibalikkan hati dan penglihatan orang itu sebagai hukuman baginya. Kerana dia telah menolak dan mencampakkan petunjuk Allah yang telah muncul dan diketahuinya. Seandainya Allah SWT mengetahui ada potensi kebaikan pada jiwa yang telah ditetapkan untuk sesat dan sengsara, nescaya dia akan memberinya pemahaman dan petunjuk. Namun Allah mengetahui bahawa jiwa itu memang tidak layak menerima anugerah dan kemuliaan darinya. Kemudian Allah SWT tidak menyingkirkan hal-hal yang bisa menjadi alasan manusia untuk tidak taat kepadanya. Allah SWT menyingkirkan hal-hal yang boleh menjadi alasan manusia untuk tidak taat kepadanya, menegakkan hujah dan memberikan sebab-sebab hidayah kepada mereka. Allah tidak akan menyesatkan hambanya kecuali orang-orang fasik dan zalim. Dia hanya akan mengunci mati hati orang yang melampaui batas dan hanya akan menimpakan fitnah kepada orang-orang munafik disebabkan perbuatan mereka sendiri. Jelas ni kan. Sesungguhnya noda yang menutupi hati orang-orang kafir disebabkan oleh usaha dan amal perbuatan mereka. Sebagaimana yang difirmankan oleh Allah, A'udzubillahi minasyaitanir rajim, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sekali-kali tidak, bahkan apa yang mereka kerjakan itu menutupi hati mereka. Apa yang mereka buat itu sebenarnya maknanya menutup hati mereka daripada mendapat petunjuk dan hidayah. Allah juga berfirman tentang golongan Yahudi, musuhnya Yahudi. Allah kata wa qulubi wa qawlihim qulubuna ghulf bal taba'a Allahu ala kufr 'alaiha bi kufrihim. Dan kerana mereka mengatakan hati kami tertutup, sebenarnya Allah telah mengunci mati hati mereka kerana kekafirannya. Sebab apa? Allah kunci mati sebab kufur dia lah. Sebab kufurannya, sebab keingkarannya, sebab kesombongannya, lalu hatinya dikunci mati. Kemudian Allah SWT mengabarkan pula bahawa dia tidak akan menyesatkan orang-orang yang diberi petunjuk. Dan wakadzalika dhamina ziyadatal hidayah lil muttaqin. Allah menjamin tambahan petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Kan? Jadi maknanya kalau kita nak dapat tambahan petunjuk, kita kena jadi orang bertakwa lah. Apa dia bertakwa? Apa makna takwa? Takwa imtisalu awamirillah wajtinabu nawahihi. Mengikuti melaksanakan segala perintah Allah, meninggalkan segala larangannya. Maka kalau macam tu, kita termasuk di kalangan orang yang dijanjikan oleh Allah bahawa Allah menjamin kita akan mendapat tambahan petunjuk. Jadi al-muttaqin di sini dia disebut alladzina yattabi'una ridwanahu, iaitu orang-orang yang mereka mengikuti keridaan Allah. Wa akhbara annahu la yudillu illa al-fasiqin. Allah jelaskan, bagi tahu bahawa Allah tidak akan menyesatkan melainkan orang-orang yang fasik, ahli maksiat. Alladzina yanquduna ahdallah, iaitu orang-orang yang mereka membatalkan perjanjian mereka dengan Allah. Min ba'di mitsaqin, selepas mereka mengikat perjanjian itu dengan Allah. Wa annahu bima innama yudillu man athara ad-dhalal. Hanya saja Allah akan menyesatkan siapa? Orang-orang yang mengutamakan kesesatan. Maka Allah sesatkanlah dia nak yang tu. Dia pilih yang tu. Waqtarahu 'ala al-huda. Kan? Dan dia orang itu memilih kesesatan di atas petunjuk. Dia tak mau petunjuk, dia ambil kesesatan. Dia tak nak cahaya dan terang, dia nak kegelapan. Ambil lah, Allah bagi ya. Begitu. Fayutba'u hina idin ala sam'ihi wa qalbih. Ketika itu ditampalkan, ditutup telinga dia daripada mendengar kebenaran untuk menerima kebenaran tadi. Dengar tapi tak boleh nak ikut. Tak boleh nak ikut. Allah dah cop dah. Dan begitu dalam hatinya. Bila disampaikan kebenaran, dia tak boleh nak terima kebenaran tadi. Dengan sebab itulah mereka mengutamakan kesesatan. Ini berlaku pada ramai orang lah. Berlaku pada ramai harta.
Kan orang yang mengaku Muslim gitu juga, bila kita jelaskan kepada mereka kebenaran dan keterangan yang jelas, nyata, bukti daripada Al-Quran dan Hadis Nabi SAW, maka mereka masih lagi membantah, kan? Dan mencampakkan tuduhan-tuduhan fitnah kepada pendakwah-pendakwah yang mengajak kepada sunnah dan berpegang dengan Al-Quran dan Hadis Nabi SAW tadi. Dituduh dengan macam-macam tuduhan, terutamanya daripada golongan-golongan jahil lah. Kan, dengan kejahilan mereka tadi kan, cakap, nulis ikut suka ya. Ramai sangat orang jahil. Tengok dalam Facebook tu kan. Dalam Facebook tu apabila ada ustaz-ustaz sunnah kita yang menyampaikan kebenaran, menjelaskan syubhah dan penyelewengan. Lalu ustaz-ustaz ni dituduh dengan macam-macam tuduhan kan. Baca dalam komen-komen lepas tu tuduh kata macam-macam, dengan kata-kata yang jelek, kata-kata yang tak baik, tak elok dan sebagainya. Kan? Kenapa? Kerana mereka adalah orang-orang yang jahil. Ya, mereka tidak takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam menuturkan atau menulis perkara-perkara tadi kan. Sehingga dengan perkara-perkara itu dibimbangi bahawa mereka akan dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala, lalu dikembalikan ke tempat yang tidak menyenangkan lah. Na'udzubillah. Tempat yang menyakiti, begitu. Baik. Wa annahu yuqallibu qalba man la yarda bihudahu idza ja'u. Sungguhnya Allah Taala akan membalikkan hati orang yang tidak redha dengan petunjuknya apabila petunjuk itu datang kepadanya. Walam yu'min bihi, dan dia tidak beriman dengan petunjuk daripada Allah Taala. Wa dafa'ahu wa raddahu, dia menolak dan tidak menerima petunjuk tadi. Fayuqallibu fu'adahu wa basarah, maka Allah akan terbalikkan hatinya dan pandangannya sehingga dia melihatkan keburukan itu seperti kebaikan. Kebatilan itu adalah kebenaran. Itu yang dilihat. Kenapa? Uqubatan lahu, sebagai siksaan baginya, sebagai balasan baginya, ala raddihi, di atas perbuatannya menolak petunjuk Allah. Lima tahaqqaqahu wa rafu, setelah dia mengetahui itu adalah petunjuk yang benar dan dikenal, dia pasti bahawa itu petunjuk yang benar, tapi kerana kesombongannya tadi dia memilih kesesatan. Wa annahu subhanahu, dan sungguhnya Allah Ta'ala yang maha suci, law alima fi tilkal mahal, kalau mengetahui pada tempat itu, allati hakama alaiha bidhalal, yang Allah telah hukum ke atasnya kesesatan dan kecelakaan, kalau Allah mengetahui ada kebaikan padanya, Allah akan bagi faham, kan? Tapi mana dalam ilmu Allah Ta'ala, Allah mengetahui bahawa tidak ada kebaikan langsung pada hamba tersebut dan tidak mahu memahami. Kalau dia faham pun dia tak nak ikut petunjuk tadi, kan? Walakinnaha la tasluh li ni'matihi, tapi dia tidak layak untuk mendapat nikmat Allah Ta'ala. Wala taliqu biha karamatuhu, dan tidak layak untuk mendapat pemuliaan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ataupun karamah, ataupun kemuliaan lah. Baik. Waqad azaha subhanahu, sungguhnya Allah Ta'ala Subhanahu Wa Ta'ala telah menyingkirkan alasan-alasan manusia untuk tidak taat kepadanya. Allah singkirkan. Wa aqamal hujaja, dan Allah telah tegakkan hujah-hujah kepada mereka bahawa di akhirat esok mereka tidak akan dapat berhujah kepada Allah lah. Kami tak tahu gini. Allah telah hantar Rasul, tapi hampa juga bantah. Maka terimalah hari ini. Begitu. Wa makkana min asbabil hidayah, dan Allah Ta'ala telah tunjukkan sebab-sebab untuk dapat petunjuk tadi. Dah ada sebab-sebab dah. Wa annahu la yudhillu illa al-fasiqin wal-zalimin, Allah sesungguhnya tidak akan menyesatkan kecuali orang-orang yang fasik dan orang-orang yang zalim. Orang yang soleh takkan Allah sesatkan? Taklah. Wala yutba'u illa ala qulubil mu'tadin, dan tidak akan dipatri, tidak akan dicop, melainkan di atas hati orang-orang yang melampaui batas. Wala yurkisu fil fitnati illa al munafiqin bikasbihim. Jadi Allah hanya akan menimpakan fitnah kepada orang-orang munafik disebabkan perbuatan mereka sendiri. Sesungguhnya noda yang menutupi hati orang-orang kafir disebabkan oleh usaha dan amal perbuatan mereka sendiri. Ini sebagaimana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah kata, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sekali-kali tidak.
apa yang mereka kerjakan itu menutupi hati mereka. Apa yang berbuat itu hati itu menutupi hati mereka untuk menerima petunjuk dan hidayah. Akhirnya kekallah mereka dalam keadaan kekafiran tadilah dan keingkaran. Dan Allah Ta'ala cerita tentang orang-orang Yahudi kan. Wa qawlihim dan perkataan mereka qulubuna ghulf bal taba'allahu 'alaiha bikufrihim. Mereka mengatakan hati kami tertutup. Sebenarnya Allah telah mengunci hati mereka kerana kekafirannya. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menggambarkan pula annahu la yudhillu man hadahu. Sesungguhnya Allah tidak akan menyesatkan siapa yang Allah beri petunjuk kepadanya. Hatta yubayyina lahu ma yattaqi. Hatta sehingga dijelaskan kepadanya apa yang dia berlindung diri dengannya tadi. Ya. Hatta yubayyina lahu sehingga Allah jelaskan kepadanya ma yattaqi apa yang boleh digunakan untuk menyelamatkan dirinya. Fayakhtar maka dia pilih. Namun kerana tabiat buruknya setelah itu manusia tersebut lebih memilih kesesatan daripada petunjuk. Ini yang berlaku pada ramai manusia lah, majoriti manusia ni macam ni. Ya. Lebih memilih penyimpangan daripada kebenaran. Dengan demikian ia lebih memilih mengikuti hawa nafsu syaitan dan musuh Rabbnya. Jelas. Baik, selanjutnya pergi kepada makrullah. Dan fasal yang ke-16. Makrullah azza wa jalla. Makar Allah azza wa jalla. Baik. Perkataan makar ni di sini dia terjemahkan sebab nak diguraikan di bawah tu. Dia tak terjemah apa maksud makar perkataan bahasa ni kan. Kalau makna saya memang tipu daya, kan? Tipu daya. Ya Allah memulangkan tipu daya orang kafir lah begitu. Wa ammal makru alladhi wasafa bihi nafsahu. Adapun sifat makar yang Allah Taala sifatkan dengan dirinya. Ya, sifat makar. Fahuwa mujazatuhu. Makna sifat makar yang Allah sifatkan pada dirinya adalah mujazatuhu, pembalasannya lil makirin bagi orang-orang yang makir, yang bersifat yang melakukan kemakaran tu. Sifat makar itulah. Jadi Allah memberi balasannya kepada mereka yang membuat makar dengan para walinya dan para rasulnya, membuat tipu daya untuk merosakkan, mendatangkan, menimpakan penyakit sakit dan kesusahan kepada wali dan rasulnya alaihi wasallam. Fayuqabilu makrahum as-sayyi'a bimakrihi al-hasan. Maka Allah Ta'ala membalas makar mereka, yang makar musuh-musuhnya yang jahat itu dengan makarnya yang baik. Bimakrihi, dengan makarnya yang baik. Fayakunul makru minhum aqbah syai'. Maka jadilah makar daripada musuh-musuhnya itu sejahat-jahat perkara. Wa minhu ahsana syai'in, daripada Allah Ta'ala makar itu sebaik-baik perkara. Li'annahu adlun. Kenapa? Kerana Allah Ta'ala itu maha adil. Ya. Li'annahu adlun wa mujazatun. Kenapa? Makar daripada Allah Ta'ala itu adalah keadilan dan mujazatun sebagai pembalasan yang selayaknya, setimpalnya. Wa kadzalika al-mukhada'atu minhu jazaan. Dan begitu pula tujuan tipu daya daripada Allah Ta'ala untuk membalas tipu daya musuh-musuhnya terhadap para rasul dan kekasihnya alaihi wassalatu wassalam, sehingga tidak ada yang lebih baik daripada tipu daya dan makar Allah tersebut. Ini jelas. Baik, makar Allah tidak mungkin salah. Kalau makar makhluk ni tak baik lah. Adapun masalah seseorang yang melakukan amalan, adapun masalah dari kita sini, wa amma kaunu rajul ya'malu bi'amali ahli jannah, seseorang yang melakukan amalan ahli syurga, okey, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira', sehingga tidak adalah jarak antara dia dan syurga itu melainkan hanya sehasta. Maknanya amalan soleh sungguhlah dia buat kan, sehingga tinggal beberapa minit, beberapa saat lagi dia nak mati, kan?
illa dhira' fayasbiqu alaihi alkitab, maka mendahulinya oleh kitab amalannya. Fa innahu amala hadhihi fa inna hadha amalu ahli jannah fima yadhhar linnas. Sesungguhnya ini adalah amalan ahli syurga pada apa yang zahir bagi manusia. Ya. Maksudnya fa inna hadha amalu ahli jannah, apa yang dibuat ni adalah amalan ahli syurga pada apa yang zahir bagi manusia. Macam orang munafikin lah. Orang munafikin mereka solat, puasa dan berinfak. Zahir bagi manusia dia panggil orang soleh, orang baik. Ya, tapi amalan mereka tak diterima oleh Allah Taala kerana kufur mereka tadi. Walau kana amal salihan maqbulan lil jannati, sekiranya amalan yang dilakukan itu amalan yang saleh diterima untuk masuk syurga, qad ahabbahu Allah wa radiyallahu. Sesungguhnya Allah telah mencintainya dan meridhakannya. Lam yubtilhu alaihi, Allah tidak akan membatalkan amalan tadi. Gitu. Jadi amalan yang dilakukan oleh lelaki tersebut sehingga dekat dah nak masuk syurga tadi kan. Maksud dia macam mana? Maksud dia melakukan amalan apa yang zahir bagi manusia. Bahawa amalan itu amalan baik. Dia macam orang munafik lah. Hakikatnya dia membenci agama. Kan? Itulah hakikat dia. Dan tidak beriman pun hakikatnya. Wa qawluhu, dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, lam yabqa bainahu wa bainaha illa dhira', tidak tinggal di antara dia dan syurga itu melainkan hanya sehasta sahaja. Ini maksudnya yushkilu ala hadha at-ta'wil. Jadi payah untuk takwilan tafsiran macam ni, jadi payah dia kata. Okey. Kerancuan itu bisa dijelaskan sebagai berikut. Yushkilu ala hadha at-ta'wil. فيقال maka dijawablah, لما كان فيه آفة كامنة ونكتة خزل بها في آخر عمره. Baik, kita sini. Amal perbuatan seseorang itu akan dilihat melalui cara dia mengakhirinya. Orang yang disebutkan dalam hadis itu tidak mampu bersabar dalam beramal soleh sehingga dia tidak dapat menyelesaikan amalannya itu dengan sempurna. Bahkan ada penyakit dan noda yang tersembunyi di balik amalnya itu. Beramal riak kerana nak menunjuk pada orang kan. Ni. Ini ciri orang-orang munafikin lah. Bahkan ada penyakit dan noda yang tersembunyi di balik amalnya itu yang kemudian membuatnya terhina pada akhir-akhir hayatnya. Kan? Penyakit dan noda batin tersebut mengkhianati dirinya. Itu dalam kan. Zahir nampak bagus, dalam tu tak betul. Justru pada saat ia sedang hajat terhadap petunjuknya, akibatnya ia melakukan hal-hal buruk yang lahir daripada penyakit tersebut. Seandainya tidak ada noda dan penyakit tadi, nescaya Allah tidak akan mengubah iman orang itu. Di mata manusia dia memang nampak seperti orang yang melakukan amalan soleh dengan penuh kejujuran, keikhlasan hati, tanpa ada satu pun yang menodai amalnya itu. Akan tetapi Allah Maha mengetahui segala sesuatu yang ada dalam diri setiap hambanya yang tidak diketahui oleh antara sesama mereka. Kita tak tahu kan? Siapa tahu dalam hati kita apa dia? Dan kita tak tahu apa yang dalam hati orang. Gitu. Baik. Nas'alullah al-afiyah. Mohon Allah Ta'ala jaga kita dunia dan akhirat kan. Matilah kat dalam husnul khatimah. Allah meridai pada kita kan, kita reda untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Begitu. Begitu pula halnya dengan iblis. Iblis, Allah Taala berfirman kepada para malaikat, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Kan? Sesungguhnya aku tahu apa yang kamu semua tidak mengetahui. Okey. Ada yang nak beli kitab ni kan dalam Shopee ya. Kitab fawaid ni boleh buka, boleh cari dalam Shopee. Boleh Shopee harga berapa puluh tak ingat lah. Ada jemaah tanya di sini lah WhatsApp untuk beli mana kitab ni. Beli dekat Shopee. Kitab terjemahan ni kan. Boleh lah. Okey. Sebab saya baca dua ni, yang bahasa Arab satu, yang terjemahan satu. Kan? Ni.
Ini huraian dalam bahasa Arab lah pasalnya. Tapi kita tengok dua-dua kan. Ni sampai sini. Wa amma sya'nu iblis ni. Ni bahasa Arab. Ni boleh download PDF daripada internet. Download je. Free, percuma. Kan kalau yang terjemahan macam ni, kena beli. Mungkin 70 kali 50 saya tak ingat lah, buka Shopee ada jual. InsyaAllah. Dan tentang iblis kan, amma sya'nu iblis, adapun keadaan halnya iblis, Allah Ta'ala kata kepada para malaikat, sungguhnya inni a'lamu ma la ta'lamun, aku mengetahui apa yang kamu semua tidak tahu. Farabbu Ta'ala kana ya'lamu ma fi qalbi iblis min al-kufri. Maka Allah Ta'ala mengetahui kan apa yang ada dalam hati iblis daripada kekufuran, kan, kesombongan dan hasad. Ma la ya'lamuhul malaikah, apa yang tidak diketahui oleh malaikat. Itu dia kan. Falamma umiru bisujud, maka tak kala mereka semua diperintahkan untuk sujud. Kan? Zahara ma fi qulubihim, maka zahir ketika itu, ketika mereka diperintahkan oleh Allah Ta'ala untuk sujud, maka zahirlah apa yang ada dalam hati mereka itu, yang itu para malaikat, daripada ketaatan, kecintaan, al-mahabbah, al-ta'ah, wal-mahabbah, wal-khasyah, kan, gentar mereka kepada Allah, wal-inqiyad, kepatuhan mereka melaksanakan, fabadaru ila al-imtithal, lalu mereka bersegera untuk melakukan perintah Allah, itu sujud kepada Adam. Wa dhahara ma fi qalbi aduwihi, masa itu zahirlah apa yang adalah hati musuhnya, minal kibri wal ghishi wal hasad, daripada kesombongan, tipu daya, penipu dan dengki. Fa'aba, lalu dia enggan, wastakbara, dan dia sombong, wa kana minal kafirin, termasuklah dia di kalangan orang-orang yang kafir. Ini iblis. Baik, kemudian dia kata dalam, kalau dalam kitab bahasa Arab ni dia tak buatlah tajuk 1-2 kan, dan terjemahan ni dia buat 1-2 mudah, bagi memudahkan kita rasa takut para wali kan. Cumanya di sini kita wa amma khawfu awliyaihi min makrihi fahaqqun. Maka rasa takut yang dialami oleh wali Allah terhadap makar Allah Ta'ala itu adalah benar. Fa innahum yakhafun, kerana sungguhnya mereka itu takut, ay yakhzulahum bi dzunubihim, bahawa Allah Ta'ala akan biarkan mereka, Allah akan hinakan mereka dengan dosa-dosa yang mereka lakukan. Dosa-dosa itu adalah perbuatan mengingkari perintah Allah, sama ada perintah suruh ataupun perintah larang. Bila kita melakukan larangan Allah Ta'ala kan, maka itu mendatangkan dosa dan murka kepada Allah Ta'ala. Bila kita meninggalkan perintah, maka itu juga mendatangkan murka daripada Allah Ta'ala. Jadi para wali Allah Ta'ala mereka bimbang dan takut kalau mereka akan dibiarkan oleh Allah Ta'ala, dihinakan oleh Allah Ta'ala kan, dengan sebab dosa-dosa yang mereka lakukan. Jadi maka dengan itu mereka akan jadi orang yang celaka lah dengan sebab dosa tadi. Jadi fakhawfuhum, maka takutnya mereka itu daripada dosa-dosa mereka, dan harapan mereka itu kepada rahmat Allah Ta'ala berlakulah. Ya? Sedangkan firman Allah Ta'ala, afa'iminu makrallah, kan? Afa'iminu, maka apakah mereka merasa aman daripada azab yang dimakar Allah Ta'ala. Itu maksudnya. Ya? Jadi dengan sebab dosa-dosa kita buat ni, takut Allah Ta'ala akan tutup hati kita daripada dapat petunjuk. Wal'iyadzubillah lah. Baik, jadi afa'aminu makrallahi innama huwa fi haqqil fujjari wal kuffar. Jadi yang maksudnya, adakah mereka itu merasa aman pada tipu daya Allah? Ini berlaku pada hak orang-orang jahat dan orang kafir lah. Dan makna ayat ni begini. Fala ya'si wa ya'manu, kan, muqabalatullahi lahu ala makri sayi'at bimakrihi illa alqaumul khasirun. Kan? Maknanya ayat ini ditujukan bagi orang-orang fasik dan kaum musyrikin, dan ayat tersebut menjelaskan bahawa hanya orang-orang yang merugi, hanya orang-orang yang merugi, itulah yang suka berbuat maksiat dan tidak takut balasan Allah
terhadap makar jahat yang mereka lakukan. Nanti akan dibalas dengan kejahatan. Begitu. Orang-orang arif yang mengenal Allah takut terhadap makarnya berupa penundaan azab atas perbuatan dosa mereka. Dia berbimbang kalau kita buat dosa hari ni, Allah tundakan siksa dia ke akhirat sana. Sehingga dengan makar itu mereka terpedaya. Sebab apa? Kita buat dosa pun tak kena siksa kan? Buat jahat pun tak kena siksa. Orang minum arak tak kena siksa, berzina tak kena siksa pun. Okey ya, sihat je. Jadi maknanya mereka telah aman daripada makar Allah lah. Sehingga dengan makar itu mereka terperdaya dan terbiasa melakukan dosa. Nasallahu alaihi. Kemudian azab datang kepada mereka secara tiba-tiba dan bertubi-tubi. Allahu akbar. Orang-orang arif juga takut terhadap makarnya yang menyebabkan mereka lalai dan lupa berzikir kepadanya. Allahu akbar. Bila kita dalam keadaan lalai kan, tiada petunjuk lah, detikkan petunjuk tu tak marilah hati kita. Detikkan petunjuk tak ada masuklah hati kita. Jadi kita tak teringat untuk buat kebaikan, yang kita ingat hanya seronok nak buat maksiat. Nasallallahu alaihi. Sebab Allah akan berpaling dari mereka apabila mereka tidak mengingat dan taat kepadanya. Jadi kita ni bila berpaling, Allah tak akan pedulikan kita lah. Allah kata, وَمَنْ أَعْرَضَ ذِكْرِي وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي. Barang siapa yang berpaling daripada mengingati kami, mengingatiku, Allah kata, فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. Baginya kehidupan yang sempit. Kemudian jika hal itu terjadi, bencana dan fitnah pun akan segera menimpa mereka. Dengan demikian, makar Allah yang ditakuti orang soleh ini adalah keberpalingannya daripada mereka. Orang-orang arif juga takut jika Allah mengetahui dosa-dosa dan aib mereka. Kan? Jadi Allah mengetahui segalanya lah. Sementara mereka tidak mengetahui apa yang tersembunyi dalam diri mereka. Lalu dia mengirimkan makarnya kepada mereka tanpa disedari. Jadi musibah, bencana dan sebagainya kan. Kita tak sedar ni dengan sebab balasan perbuatan dosa-dosa kita tak sedar. Dan orang arif ni takut apabila Allah menimpakan ujian yang tidak mampu mereka hadapi dengan sabar. Kita bimbang kan ujian ni kan. Allah uji dengan macam-macam ujian. Ada orang yang ujian dia berat sangat. Sampai dia tak tahan kan, sakit. Tak tahan semua sakit ni. Macam mana ni ujian ni kan. Ada orang yang Allah uji dengan kesakitan tubuh badan dia semua kan. Berpanjangan masa bertahun-tahun, beberapa tahun tak mati lagi kan. Begitu. Jadi bimbang. Mereka tidak mampu akan hadapi dengan sabar hingga akhirnya mereka mendapat bencana kerana ketidaksabaran itu. Tidak sabar ni berdosa. Bersabar itu wajib dan pahala. Tidak sabar itu maknanya mendatangkan bencana dan dosa. Nasallallahu al-afiyah. Hal ini juga merupakan makar Allah Ta'ala. Jadi kita baca. Kalau tak faham, baca ulang lagi sekali. Tak faham juga, baca ulang lagi sekali. Tak faham juga, ulang lagi. Tak faham juga, angkat tangan berdoa. Ya Allah, fahamkanlah aku pada ilmu ni. Fahamkanlah. Allahumma inni as'aluka fahman. Allah mohon kepada engkau kefahaman dalam menuntut ilmu tadi. Semoga Allah beri kepada kita kefahaman yang jelas. Kita dapat faham dan dapat melaksanakan ilmu tersebut dalam diri kita sehinggalah kita selamat daripada makrullah tadilah. Kan? Makar Allah Subhanahu wa taala. Baik, seterusnya kita pergi kepada poin yang seterusnya, poin yang ke-17, iaitu samaratul iman bis sifatil ilahiyah. Apakah dia buah hasil daripada keimanan kepada sifat-sifat Allah ni? Apa dia hasil beriman dengan sifat-sifat Allah? Itu dia. Baik, Syekh kita di sini terjemahannya refleksi sifat-sifat Allah. Maksudnya hasil buah tindakan. Maksudnya apa yang berlaku, refleksi ni maksudnya tindak balas yang berlaku bila kita beriman dengan sifat-sifat Allah Ta'ala tadi. Dia kata Syekh Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, Al-Qur'anu kalamullah.
Al-Quran adalah kalam Allah Subhanahu wa taala, bukan makhluk. Wa qad tajalla fihi li'ibadihi bi sifatih. Di dalamnya Allah tampakkan dalam Al-Quran tadi, Allah Taala tampakkan, jelaskan dalam Al-Quran itu akan sifat-sifatnya. Segala sifat-sifatnya bisifatihi. Untuk siapa? Untuk hamba-hamba dia lah. Akan Allah ceritakan tentang sifat-sifat dia dalam Al-Quran untuk kita. Fataratan yatajalla fi jilbabil haybati wal 'azamati wal jalal. Ya. Di dalam beberapa ayat Allah tampak bagi hamba-hambanya dalam balutan sifat kehormatan, keagungan dan kemuliaan. Melalui sifat itu kepala hamba akan tunduk, jiwanya luluh, lidahnya tidak sanggup berkata-kata dan semua kesombongannya sirna layaknya garam yang larut di dalam air. Maknanya kita rasa tak ni? Ada tak perasaan ini dalam jiwa dan hati kita? Kan seperti mana yang dijelaskan oleh Ibn Qayyim di sini rahimahullah, kita rasa ketundukan kepada Allah, jiwa kita jadi bimbang, jadi luluh di hadapan Allah Taala, hanya mengharap kepadanya, takut kepadanya, takut arti kata kita nak mendekatinya. Lidah kita tak sanggup nak berkata-kata, dan semua kesombongan tadi tak ada dalam diri kita. Ada tak perasaan ni? Okay? Nak mendatangkan perasaan ni lah dia kena ada, mula sekali kena ada ilmu yang bermanfaat lah, ilmu nafi' tadi kan, belajar, memahami, menghayati dan mengikuti. Sementara itu dalam beberapa ayat lainnya Allah tampak di hadapan hamba dalam sifat-sifat keindahan dan kesempurnaan. Ya. Wa taratan yatajalla fi sifatil jamali wal kamali wa huwa kamalul asma'i wa jamalus sifati wa jamalul af'al ad-dallu ala kamalid dzat. Maknanya ya. Sementara ada kata di sini sementara di dalam ayat lainnya Allah tampak di hadapan hamba dalam sifat-sifat keindahan dan kesempurnaan, iaitu kesempurnaan seluruh asma, seluruh nama-nama Allah, keindahan semua sifat-sifat Allah dan keindahan segala perbuatannya, perbuatan Allah Ta'ala yang menunjukkan kesempurnaan zatnya, zat Allah Ta'ala. Kecintaan seorang hamba kepada Allah akan menggantikan semua kekuatan cinta kepada selainnya. Kalau kita, begitulah dia mana kan. Bila ada kecintaan pada Allah Ta'ala, tidak akan ada cinta dalam diri kita pada selain Allah Ta'ala tadi. Sama ada pada anak-anak, pada keluarga, pada harta benda dan sebagainya kan. Kita hanya menurut perintah Allah kerana kita mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kehendak Allah kerana Allah yang maha, kita maha, Allah maha agung itulah, maha sempurna. Semakin dalam seorang hamba mengenal keindahan dan kesempurnaan sifat-sifat Allah, maka semakin besar pula kekuatan cintanya kepadanya. Inilah macam mana nak buat ni. Kena pergi belajar, kena membaca, kena menghayati kan. Begitu. Baca Al-Quran, menghayati tadabbur Al-Quran tadi tentang sifat-sifat dan nama-nama Allah Ta'ala, kekuasaan, keagungan Allah Ta'ala tadi. Ya. Dan seiring itu hatinya hanya dipenuhi oleh rasa cinta kepadanya. Apabila ada cinta lain yang menghampiri dan hendak berbagi dengan cintanya kepada Allah, nescaya hati dan segala isinya akan menolak dengan sekuat-kuatnya. Ya, dia rahmat Allah Ta'ala kepada siapa yang dia kehendaki, Allah akan campakkan perasaan macam ni. Ya? Bila ada perasaan yang macam ni dalam diri kita, kita tak kisahlah dengan apa yang ada di dunia ini. Ya kan? Kita tak kisahlah. Kita hanya menghadap kepada yang kekal abadi. Kita hanya menghadap kepada yang menanti, iaitu syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dijanjikan kepada hamba-hamba Allah yang beriman dan beramal saleh. Gitu. Tapi iman dan amal soleh itulah berteraskan dengan ilmu yang bermanfaat, iaitu qala Allah, qala Rasulullah SAW. Berdasarkan penjelasan itu, benarlah ungkapan sebuah syair. Syair. Yang syair bawah ni. Yuradu minal qalbi nisyanukum wa ta'abat tiba'u 'ala an-naqili. Diharapkan hati itu akan melupakanmu, namun tabiatnya enggan beranjak meninggalkanmu. Kenapa? Kerana dah kenal sangat dah, tahu sangat dah. Ya. Fazabqa al-mahabbatu laha tab'an la takallufan. Jadi
cinta itu akan kekal dan diri dia menjadi sifat naluri, bukan dengan sebab kita usaha-usaha buat dia, bukan kita paksa-paksa dia. Kan? Itu maksudnya. Berubah menjadi tabiat, bukan lagi sesuatu yang dipaksakan. Di dalam ayat yang lain lagi, Allah tampak bagi hamba-hambanya sifat kasih, kebajikan, kelembutan dan kebaikan. Dengan meyakini sifat ini, sifat kebajikan, sifat kasih Allah, sifat kebajikan Allah, kelembutan dan kebaikan Allah ni, akan bangkitlah harapan si hamba. Terbentanglah impiannya dan bertambahlah keinginannya kepada Allah. Dengan itu semua, ia berjalan menuju Rabbnya dengan penuh harapan. Setiap kali harapan itu menguat, hamba tersebut semakin giat dalam beramal saleh. Layaknya maksudnya ibaratlah seseorang yang sedang menanam benih, semakin besar harapannya untuk bisa menuai panen. Maksudnya menuai benih hasil yang sudah masak lah. Namun tentu dia akan menaburkan benih-benih ke seluruh tanah garapannya. Namun jika harapannya untuk panen lemah, nescaya ia akan menaburkannya sedikit saja. Itu maknanya perumpamaan tadi kan yang dia buat tu, cantik lah. Begitu. Apabila Allah tampak melalui firman-Nya dengan sifat adil dan dendamnya atau dengan sifat murka. Ke sini. وَإِذَا تَجَلَّى بِصِفَاتِ الْعَدْلِ وَالْإِنْتِقَامِ. Apabila Allah menzahirkan dengan sifat-sifatnya yang maha adil dan sifat-sifatnya yang membalas. Intiqam ni membalas dengan siksaan. Begitu maksudnya. Kita sini dendam dendam, balas atau dengan sifat murka, benci dan pembalasannya, maka terkekanglah nafsu amarah hamba tadi. Kan? Kalau dia nampak, dia baca Quran dia nampak sifat-sifat ni kan. Melemahlah syahwat dan emosinya, hinggalah senda gurau dan sikap main-main serta keinginannya untuk berbuat sesuatu yang diharamkan terkendali. Pula lah segala gerak-gerinya, datanglah rasa takutnya dan meningkatlah kewaspadaannya terhadap perbuatan maksiat. Itulah dia mana bila kenal Allah Ta'ala dengan sebelum kenal ni kan, diri akan terkawal lah. Akan terkawal kepada melakukan kebaikan, menjauhi segala kejahatan. Baik. Jika Allah tampak di dalam firman-Nya dengan sifat sebagai pemberi perintah dan larangan, janji dan wasiat, yang mengutus para rasul, yang menurunkan kitab-kitab suci dan menetapkan syariat, maka timbullah kekuatan dalam diri hamba tersebut untuk melaksanakan perintahnya, mendakwahkan perintah tersebut, saling mengingatkannya antara sesama, selalu mengingat-ingat perintah itu, membenarkan khabar berita darinya, serta melaksanakan perintah dan menjauhi larangannya. Inilah dia kan. Apabila Allah tampak di dalam firman-Nya dengan sifat maha mendengar dan maha melihat, muncullah rasa malu yang sangat besar pada diri hamba itu. Ia malu jika Allah melihatnya dalam keadaan yang dibencinya. Nah, kita tahu kan macam mana Allah Ta'ala bencikan dengan maksiat dan dosa tadi kan. Atau mendengarnya dari sesuatu yang dibencinya. Dengar yang Allah tak suka dengan muzik dan sebagainya. Atau menyembunyikan di dalam hatinya sesuatu yang membuat Rabbnya murka kepadanya. Dengan rasa malu itu, hamba tersebut selalu mengukur semua perbuatan, pembicaraan dan isi hatinya dengan barometer syariat dan tidak membiarkan perbuatannya mengalir berbebas begitu saja menuruti kehendak naluri dan nafsunya. Nah, dia kan pedoman jiwa ni. Baik. Jika Allah tampak melalui firman-Nya, sebab tu kena ada bacaan Al-Quran dengan penuh dengan penghayatan. Quran maksud tadabbur tadi kan. Bila ada tadabbur barulah ada kekuatan keimanan tadi untuk melaksanakan amalan-amalan soleh, meninggalkan amalan-amalan maksiat. Jika Allah tampak melalui firman-Nya dengan sifat maha mencukupi para hamba-Nya, maha mengurusi mereka, membagi-bagi rezeki mereka, mencegah musibah daripada mereka, membela para kekasihnya, melindungi mereka serta menyertai mereka secara khusus,
maka akan timbul pada diri hamba tersebut kekuatan untuk bertawakal kepadanya. Inilah dia. Kan? Dimari pula kekuatan untuk tawakal. Bila kita tahu Allah ni maha mengurusi hamba dia, bagi rezeki pada hamba dia, dan cegah musibah, membela mereka, kan, melindungi mereka, menyertai mereka secara khusus, maka datang sifat tawakal dalam diri hamba tadi. Tawakal sendiri menunjukkan pengetahuan hamba bahawa Allah maha mencukupi. Pilihan Allah untuknya adalah yang terbaik. Keyakinannya kepadanya serta keredaannya terhadap apa-apa yang Allah perbuatkan dan tetapkan untuk dirinya. Apabila Allah tampak melalui firman-Nya dengan sifat kemuliaan dan kebesaran, maka jiwa yang tenang di dalam diri hamba tersebut akan merasa hina dan tidak berdaya di hadapan keagungannya. Tunduk di hadapan kebesarannya sehingga hati dan seluruh anggota badannya menjadi khusyuk. Ketenteraman dan ketenangan semakin menyelubungi hati, lidah, anggota badan dan penampilannya hingga kemudian hilanglah keangkuhan, kesombongan dan kekerasan hati. Ini semua berlaku dengan kita membaca, menghayati isi-isi kandungan Al-Quran, terutamanya berkaitan dengan sifat-sifat Allah Ta'ala, nama-nama Allah Ta'ala, kan? Di situlah akan datangnya keinsafan, kan? Kelembutan hati, ketenangan dan ketundukan kepada segala ajaran syariat. Gitu. Kemudian disebut pula di sini sifat-sifat rububiyah dan uluhiyah. Di sini makna tawakkul. Mana? Sifatul uluhiyyati wa sifatul rububiyah. Sifat-sifat pengesaan Allah Ta'ala, sifat-sifat mengesahkan Allah Ta'ala pada pentadbirannya, penciptaannya. Wa jumma'u dhalika, inti dari pembahasan sebelumnya adalah terkadang Allah Subhanahu Wa Ta'ala memperkenalkan dirinya kepada para hamba melalui sifat-sifat uluhiyah, hak-hak tunggal untuk disembah dan diibadahi, ya, tauhid al-ibadah panggil. Wa rububiyyatihi taratan fayujibu lahu syuhud sifatil ilahiyyatil mahabbatil khassah. Maksudnya, dan terkadang melalui sifat-sifat rububiyah, hak tunggal dalam penciptaan dan pemeliharaan Allah alam semesta. Pengakuan hamba terhadap sifat-sifat uluhiyah Allah menyebabkan seorang hamba memperolehi kecintaan khusus. Inilah ni. Fayujibu lahu syuhur sifatil ilahiyyah al-mahabbah al-khassah wal-syauqa ila liqa'ihi wal-unsa wal-farha bihi. والسرور بخدمته والمنافسة في قربه والتودد إليه بطاعته واللهج بذكره والفرار من الخلق إليه ويسره وحده همه دون سواه ويوجب له شهود صفات الربوبية التوكل عليه والافتقار إليه والاستعانة به والذل والخضوع والانكسار له. Ini dia. Jadi dia kata di sini pengakuan hamba terhadap sifat uluhiyah Allah menyebabkan seorang hamba memperolehi kecintaan khusus, melahirkan rasa rindu untuk bertemu dengannya, dengan Allah, kedekatan dan kegembiraan bersamanya, rasa senang mengabdi kepadanya, semangat untuk berlumba-lumba mendekatinya, kecintaan untuk mentaatinya, selalu berupaya mengingatnya dan berpaling dari keterikatan terhadap makhluk kepadanya. Hanya kepadanya hamba itu menyandarkan cita-citanya, bukan kepada selainnya. Okay, kalau dapat yang ni, maka lebih baik daripada dunia dan isinya. Nikmat ni nikmat keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala mendatangkan ketenteraman jiwa. Ini yang diingini oleh setiap manusia, nak ketenteraman jiwa dan kebahagiaan diri. Adapun pengakuan hamba terhadap sifat-sifat rububiyah Allah akan membawa dirinya kepada sifat tawakal kepadanya, membuatnya merasa sangat berhajat kepadanya, kepada Allah Ta'ala, selalu memohon pertolongannya serta menjadikannya merasa hina
tunduk dan pasrah kepadanya sahaja. Puncak pengakuan ini adalah dengan meyakini sifat rububiyah tersebut di dalam qada dan qadarnya. Yakin. Mengakui nikmatnya di dalam setiap musibah dan mengakui pemberiannya ketika dia tidak memberi. Juga dengan mengakui kebajikan, kelembutan, kebaikan dan kasih sayang dalam sifat qayyumiyah, pengurusan terhadap makhluk. Kemudian mengakui keadilannya di dalam setiap balasannya, kemurahan dan kemuliaannya di dalam ampunannya, penutupan aib hambanya dan pemaafannya. Mengakui hikmah dan nikmatnya di dalam setiap pemberi perintah dan larangannya. Mengakui kemuliaannya di dalam redha dan murkanya. Mengakui kesantunannya di dalam penundaan azabnya. Mengakui kemurahannya di dalam kepeduliannya dan mengakui kekayaannya dalam penolakannya. Jadi ini kena tadabbur lah, kena menghayati. Seterusnya dia kata menghayati Al-Quran adalah sarana untuk mengenal Ar-Rahman. Ini dia. Menghayati Al-Quran adalah sarana, perkara yang boleh membantu untuk mengenal Allah yang Maha Pemurah. Kalau kita tak menghayati Al-Quran macam mana? Macam mana orang nak dapat keimanan kalau tak menghayati Al-Quran? Jadi ramai orang tak baca Quran dan ramai bila tak faham Quran. Dah baca Quran tak faham Quran pula, tidak mentadabburi, tidak menghayati, tidak mendengar kelas-kelas tafsir Quran. Begitu. Macam mana dapat kekuatan iman kalau macam tu? Baik, apabila anda menghayati Al-Quran, menjaganya dari penyimpangan serta menjadikannya hujah, dalil untuk mematahkan pendapat-pendapat golongan mutakallimin yang lebih mengedepankan logika dan pemikiran-pemikiran orang-orang yang suka mengada-ngada. Niscaya Al-Quran akan memberikan kesaksian kepada anda tentang berbagai keagungan Allah Subhanahu wa taala. Ini dia. Al-Quran itu akan memberikan kesaksian akan satu penguasa yang bersifat Al-Qayyum, iaitu maha mengatur, maha menguruskan di atas segala langit dan arasnya. Dia mengatur segala urusan para hambanya, memerintah dan melarang, mengutus para rasul alaihi wassalatu wassalamu ala nabiyina salawatullahi wassalamu, menurunkan kitab-kitab suci, memberi keredaan dan kemurkaan, memberi pahala dan hukuman, memberi dan menahan rezeki, memuliakan dan menghinakan, merendahkan dan mengangkat kedudukan makhluk tadi. Melihat dari atas 7 langit dan mendengarkan, mengetahui yang disembunyikan dan yang tampak jelas, maha terbuat apa yang dikehendakinya, maha berbuat apa yang dikehendakinya dan mempunyai semua sifat kesempurnaan serta suci dari segala aib. Ini dia. Sungguh tidak ada satu benda pun sebesar biji sawi atau yang lebih kecil daripadanya yang bergerak di jagat raya ini, melainkan hal itu terjadi dengan seizin Allah Ta'ala, dengan seizinnya. Tidak pula selembar daun pun yang jatuh tanpa pengetahuannya. Tidak ada seorang pun yang juga dapat memberikan syafaat pembelaan di sisinya kecuali dengan izinnya. Dan hanya dialah satu-satunya penolong dan pemberi syafaat. Jadi inilah maknanya, kan? Dia panggil menghasilkan buah-buah keimanan. Menghasilkan buah-buah keimanan dalam diri kita, kan? Untuk kita cernakan buah-buah tadi sebagai makanan rohani kita, makanan jiwa kita, yang mana ia akan mendatangkan khasiat yang khusus daripada makanan buah-buahan tadi. Khasiat khusus daripada khasiat khususnya maknanya adalah dia panggil ketaatan, kecintaan, tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjadi hamba-hamba yang saleh lah, yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu dia. Jadi pentinglah penghayatan dalam pembelajaran, terutamanya pembelajaran Al-Quran. Penghayatan itu adalah sesuatu yang sangat utama lah. Bila kita faham Quran,
kita menghayatinya, kita akan mengikutinya lah. Diberi taufik dan hidayah kita daripada sumber cahaya yang terang, iaitu sumber Al-Quran dan sumber hadis Nabi SAW yang sahih. Baik, seterusnya ungkapan Al-Quran mengenai sifat Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah kita sambung lagi lah bacaan ini pada masa yang akan datang jika diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufik, insya-Allah. Jadi kita akhiri kelas kita dengan wasallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.